Yuri. Hello, my name is Adam Arif bin Amirul Zaimi. Hi, I'm Sochun Kai. I'm from SMK Tinggi Batu Pahat. Hi, good morning. My name is Yuri and I'm from SMK Seri Alam 2. Saya Chong Zhen dari SMK Kongzhen Batu Pahat. Hai, nama saya Isan Zafran bin Zuhairi dari Sekolah Kebangsaan Kompleks KLIA Negeri Sembilan. Hai, I'm Lau Kai Ling from SK Convent Infant Jesus One Melaka. Nama saya Muhammad Amoy Kusiri dari SK Lubuk Muntah. Hai, I'm Chong Zeng Heng from SMK Sifu. Nama saya Afisma Afan. Saya dari SK Sifu. Assalamualaikum and hello. I am Jibra bin IMRT from SK Jalan Tiga. And here is my completed microbit mission. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Afika binti Muhammad Isa. Saya dari Sekolah Kebangsaan Masjid Tanah. Nama saya Fusir Isra. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Adam Syahmi bin Iman dari kelas 6 UGM. Saya sekolah di Sekolah Kebangsaan Hinta Brau. My name is Benjamin Xiao. I'm 16 years old. I'm from Ipoh Jamin Resort Centre. Assalamualaikum. Nama saya Husna Fatina binti Muhammad Merai. Saya seorang guru mengajar di SK Paya Resat Marang, Terengganu. Hi, I am Bendy Hu Jian Chun. I am from SMK Bintulu, Bintulu, Sarawak. Hi, Assalamualaikum. My name is Nurdia Uzma binti Muhammad Syarif Azwan. I'm from SK Zainab 2, Kota Baru, Kelantan. Hi, my name is Sharon. I'm from SJKT Kulim. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Hayati binti Abdul Ghani dari Sekolah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin. Hi everyone, my name is Scott Leong. I'm from SJKT Music. Saya Yuki Tebe. Saya dari SJKT Cuma Telukumar. Hello everyone, my name is Muhammad Zarif Ashraf bin Zamri. I am from Sekolah Kebangsaan Sultan Ahmad Tajuddin. Hi, I'm Alessandra from SK Convent Infant Jesus One. Hi, my name is Nur Fazila binti Tirila and I'm from College Tingkatan 6 Putrajaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi, nama saya Nur Arisa Danya binti Ahmad Husaidi daripada Sekolah Kebangsaan Zainab 2, Kota Baharu, Kelantan. Ini adalah projek saya. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Hi, my name is Wan Atirahani Minti Muhammad and I'm from SK Zainab 2 and this is my project Cat Feeder. I use ultrasonic sensor and motor servo. Hi, I'm Hamshini, I'm Standard 5, and I'm from SK Putri. Nama saya Yikazi. Saya dari SJKC Sini. Hello, my name is Adrina Liani binti Amirul Zaini. Nama saya Juzihim. Nama saya Tongfix. Hi, I'm Ma Su Yu. Nama saya Ahmad Dalami bin Muhammad Afif. Nama saya Patrick. Hello everybody, my name is Patrick Sijicheng. I'm from SJKC Top. This is my microbit project, automatic dustbin. Thank you. Nama saya Amirul Zafran bin Anwar dari SK Taman Bukit Tiga. Projek saya ialah Smart House. Apabila malam, tingkap akan otomatik tertutup dan lampu akan terbuka.
Sekian, terima kasih. Nama saya ialah Lakshana Moganaram. Saya dari sekolah SJKP Ladang Skabro Bahagian 2 Sungai Petani Kerang. Projek saya ialah Car Park V2. Ini projek saya. My name is Nur Adila Putri Binti Muhammad Firdaus from SK Zainab 2, Kota Baru, Kelantan. This is my mission for July. It is called Automatic Dustbin. Here's how it works. Thank you. Assalamualaikum. Saya Muhammad Denis Hakim bin Muhammad Rostam. Saya dari sekolah SK Ceratin Kuantan. Ini projek saya yang bernama Misgat. Misgat digunakan untuk mengawal kebisingan di perpustakaan. Apabila mendengar bunyi yang lebih dari 120 dB, Misgat akan bertindak balas. Seperti lampu LED merah akan berkelip-kelip dan membuat mengeluarkan bunyi serta menunjukkan isyarat diam. Apabila jadi, murid-murid di PSS akan tahu mereka sudah membuat bising. Itu saja, terima kasih. Nama saya Lo Peng Wei dari SJKC Siming. Ini adalah projek microbit saya, dustbin system. Terima kasih. Hai, nama saya Asma Umaira binti Kamarudin. Saya dari Sekolah Kebangsaan Cik Deris, Kota Baru, Kelantan. Nama projek saya ialah Rumah Pintar. Bila waktu gelap, tingkap rumah pintar ini akan tertutup secara automatik dan lampu di dalam rumah akan menyala. Saya menggunakan sensor cahaya, motor servo dan mikro pengawal mikrobit untuk menghasilkan projek ini. Halo. Oh. Okay, so selamat datang, selamat sejahtera kepada semua. Sebagai sokongan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, Malaysia Digital Economic Corporation MDEC, selaras dengan inisiatif Minggu Sains Kebangsaan Keluarga Malaysia 2022 dan My Digital Maker Movement, kami dengan bangganya mempersembahkan kepada anda Carnival Maya Mesas 2022. Dan terima kasih kepada pihak KPM, MOSTI, MDEC dan juga semua JPN. Carnival Maya Mesas 2022 menawarkan aktiviti praktikal dari bulan Mei hingga bulan November. Para peserta mendapat peluang untuk merasai keseronokan tentang STEM dan mengatur caraan. Dan hari ini, saya akan bersama dengan anda sepanjang sesi ini. Thank you.
Yeah, okay. So, sekarang Uncle David memperkenalkan diri lagi. Okay, so nama saya adalah David. Okay, cikgu-cikgu boleh panggil saya David saja. Ataupun adik-adik. So, adik-adik kalau jumpa saya nanti, dipanggil saya Uncle David sajalah. Okay, so Uncle David dalam bidang robotik ni sudah 11 tahun dah. Okay, dan saya adalah wakil Tektronix. So, Tektronix adalah asas daripada Kuantum Pahang. So, Tektronix juga ada menawarkan kelas fizikal ataupun online juga. Okay, so mari kita saksikan video Tektronix. Inilah Tektronix. Okay, so Tektronix menawarkan banyak aktiviti lah. Okay, ada physical class, ada online class. Okay, lepas tu kami pun ada menawarkan aktiviti seperti hari ini. Hari ini adalah MESAS. Okay, so selamat datang lagi sekali lagi Uncle David nak ucapkan terima kasih. Selamat datang untuk menyertai MESAS hari ini. Okay, dan kami hari ini sudah jejak ke August. Ya, August hari ini kami guna Make Code Arcade. Jadi hari ini kami akan belajar macam nak buat satu game. Okay, so hari ini sebab mungkin adik-adik masih baru lagi tak pernah guna Make Code for Arcade lagi. Jadi Uncle David hari ini akan guna Make Code Arcade ni dari pada basic, okay, yang asas. Bukan sampailah tahap yang susah-susah tu. Okay, kami buat yang senang sikit dulu. Okay, explore stem encoding with MakeCode Arcade. Hari ini 5 Ogos. Okay, so sekarang Uncle David akan start lah, akan bermula bermula macam mana nak cari, macam mana nak search for MakeCode dulu. Okay,
So, sekarang Uncle David akan share. Uncle David zoom in lah. Okay, bagi dia besar sikit. Okay, so kat sini kami boleh search dulu. Okay, so make code. Kami search make code sahaja. Okay, so lepas kami search make code, biasanya dia akan keluar banyak lah. Contohnya ada microbit. Ini adalah untuk bulan Mei lah. Okay, kami sedang guna make code for microbit. So hari ini kami guna make code for ARCAD. Okay, so kalau awak klik dan dia akan bawa masuk ke page ni lah. Okay, muka surat ni. Saya zoom in. Okay, so ini dia. Okay, ini dia. So, kami cuma klik sini dan dia akan masuk ke page ni lagi. Okay, muka surat ni. Okay, so sebab kalau adik ni masih baru lagi, tak pernah guna Make Code for ARCAD lagi, jadi dia tak ada dua projek ni lah. Dia cuma ada kosong saja. Cuma dia ada satu new project. Okay, sebab Uncle David pernah guna, jadi memang ada lah. So, kalau adik tak pernah guna, okay, so masuk page ni, adik perlulah create new project. Okay, project baru. So, adik cuma create. Lepas tu adik lah bagi nama dia. Hari ni lah. Okay, hari ni adalah 5 hari bulan. Bulan Ogos 2022. Okay, dan create sahaja. Okay, so Uncle David tunggu sekejap lah. Tunggu 3 minit biar semua siap dulu. Kami akan start. Zoom in dulu. Biar semua nampak. Sudah siap adik? Okay, tunggu sekejap lagi. Okay, so saya rasa semua pun sudah sampailah ke page ni. Jadi saya akan sambung lah. Okay, akan sambung sebab nanti adik tunggu lama sangat. Okay, so kat sini kami ada sprite, ada controller, ada game. Yang ini semua adalah blok yang kami perlukan. Okay, dan sebelah kiri sini, yang ini ada macam satu simulation Game Boy kan. Nanti kami lepas buat game ke ataupun buat atur cara yang susun di dalam OnStar ke ataupun di button ke. So kami boleh tengok semua atur cara, semua apply. Okay, so kat sini. Nanti kami boleh tengok kat sini lah. Okay, so jadi hari ini kami nak buat satu game. Tadi saya pun sudah bagi tahu dah, hari ini kami akan buat satu maze. Okay, satu maze game untuk hari ini. Jadi kalau maze tu, biasanya kami kena ada satu peta untuk dia nak bagi player untuk berjalan di dalam sana. Lepas tu mungkin kami nak pergi ambil sesuatu ke ataupun nak musnahkan sesuatu ke. So hari ini kami akan start lah. Okay. So kalau gitu sekarang saya nak bagi cari satu player dulu. Okay, so player biasanya kami nak cari blok tu di dalam sprite. Okay, so adik cuma klik pada sprite. Dan ini adalah
blok yang pertama kami perlukan. Okay, so saya ambil blok ni dan saya susun di dalam OnStar. Okay, so kat sini set my sprite. My sprite ni sebenarnya dia adalah satu variable. Okay, so variable ni sudah design oleh software designer kami lah. Okay, dia sudah siapkan. So ini my sprite adalah khas untuk player. Okay, kalau adik lain kali adik sudah mahir, adik sudah tahu macam mana nak ubah yang variable ni, adik boleh make a change for the variable. Okay, so sekarang kat sprite ni, saya nak bagi cari player saya. Okay, so macam mana nak cari? Kat sini ada satu segi empat. Okay, so saya cuma klik kat sini. Dan kami tak payah bagi record dululah. Okay, kalau nak record-record tu, saya tak tahulah adik nak record sampai pukul berapa kan. Jadi untuk character, untuk player kami, kami cuma klik kat sini. Gallery. Okay, gallery ni sebab di dalam memang ada banyak jugalah. Okay, so saya klik kat gallery. Dan lepas tu, saya boleh pergi carilah player untuk hari ini. Tapi Uncle David ni biasanya saya sukalah yang ni karakter ni. Macam satu ninja boy. Okay, so saya pilih yang ini. Tapi adik-adik nak pilih mana satu pun tak apa. Okay, itu terpulang pada adik-adik ataupun cikgu-cikgu. Okay, so saya guna yang ni. Bagi dia berdiri tegak dulu. Okay, starting. So saya select ni. Lepas tu, saya klik done, berwarna hijau. Okay, so saya klik. Dan nanti player tu akan wujud lah di tengah-tengah sini. Okay, hari ni Uncle David akan buat slow sikit. Sebab saya tak nak lah nanti adik nak kerja masa, tak jumpa blok tu. Okay, so saya akan buat slow sikit. Okay, perlahan sikit. Okay, so yang ni untuk cari player tu, saya tunggu adik 2 minit lah, okay. 2 minit nanti. Okay, so sekarang player sudah ada. Jadi sekarang saya perlukan satu peta, satu map untuk player. Okay, so kalau nak set map itu, kami pergilah scenes kat sini, di bawah music. Okay, di bawah music sini ada satu scenes. Jadi saya klik kat scenes ni, so dia akan keluar lah banyak blok lagi. Okay, so sekarang kami kena pergi cari satu blok. Nama dia adalah set, mana dia? Ni set tile maps. Okay, yang ini blok kami perlukan. Set tile maps 2. Yang ini kami boleh record peta untuk player nanti. Okay, so lepas adik sudah dapat blok ni, adik letaklah di bawah yang ini my sprite, di bawah dia. Jadikan dia blok yang kedua. So lepas tu saya boleh create di tengah sini. Saya create saja, dia akan bawa lah adik masuk kat tengah ni. Okay, so ini adalah setting dia. Jadi hari ini adalah maze dan kalau peta tu
map dia terlalu kecil, tak seronok juga. Okey, jadi kami perlulah edit bagi dia luas sikit, besar sikit, barulah seronok sikit kan. Jadi kat bawah kiri sini ada digit number. Okey, 16 dengan 16. So, sekarang saya akan tukarkan jadi 50 dengan 50. Tengok macam mana. Besar lebar cukup tak? Okey, so 50 dengan 50 sekarang cukup dah. Okey, memang luas sangat, besarlah. Kalau adik rasa kalau ni besar sangat, adik pun boleh kecilkan dia, mungkin jadikan dia 40 dengan 40 pun tak apa, boleh juga. Okey, 40 dengan 40. Boleh juga gini. Okey, so sekarang Uncle David guna 40 dengan 40. Okey. So lepas tu sekarang saya boleh buatlah sikit halangan untuk player kami. Lepas tu mungkin saya nak colorkan dia ke. So sekarang saya nak buat halangan dulu. Mungkin saya nak buat satu dinding ke untuk halangkan. Lepas tu saya nak buat satu jalan untuk dia. So sekarang saya bolehlah bagi cari apa yang saya perlukan di gallery sini. Okay, so kami ada banyak kategori juga. Okay, ada forest, ada aquatic, dungeon. Okay, so sekarang saya pergi carilah apa betul saya, apa corak saya nak. Okay, saya cari forest. Saya tak suka ni. Aquatic. Okay. So, saya guna dungeon sebab ni macam satu batu bata lah. Okay, so saya ambil yang ni. Saya klik saja yang ni saya perlukan dan sekarang saya boleh pergi buatlah halangan, okay, dinding. So saya cuma highlight mana saya nak, ini dinding dia, halangan untuk player nanti. Adik sekarang boleh reka sendiri ya, yang ni. Memang Uncle David tak tetapkan lah nak buat reka bentuk macam mana. Okay, ini adik boleh buatlah sendiri. Tapi biasa saya akan buat yang susah sikit lah. Okay. Bagi cabaran pada diri. Okay, so kalau macam Uncle David ni suasalah reka ni, so saya pun boleh padamkan dia. Okay, awak boleh tengok kat function sebelah kiri sini, memang satu eraser lah. Okay, so saya cuma klik kat eraser ni dan saya boleh padamkan dia. So lepas tu saya kalau nak lukis balik, saya cuma klik pada pencil ni dan saya boleh sambung balik lah lukis. Okay, reka bentuk ni. Oh, banyaknya dinding saya. Okay, saya rasa ini sudah sesuai dah. Okay, so lepas saya sudah siap reka ni dan saya cuma klik done. Okay, so tengok nampak tak dia sekerah dinding ni. Okay, so sebab sekarang saya sedang buat yang peta ni, jadi peta ni saya rasa agak makan masa jugalah. Okay, so yang ni Uncle David tunggu adik-adik 5 minit. Okay, so nanti kami akan sambung 3:20. Okay. Tapi adik jangan buat yang susah-susah lah. Okay. Nanti kami sambung lah 3:20 nanti.
Okay. Saya nampak banyak adik sudah respon kat sana. Sudah siap kan? Okay. So, sekarang kami akan sambung lah. Okay. Sambung macam mana? So, kami tengok. So, sekarang Uncle David akan click pada done. Lepas tu, kami sambung kat sini pula. Okay, so walaupun kami sudah ada yang ini kami namakan dia adalah peta lah. Okay, tile maps adalah peta ataupun map dia. Tapi setakat ni, player ni tak boleh gerak lagi. Walaupun saya guna simulation ni, saya create up, down, left, right. Okay, so dia pun tak boleh gerak lagi. Sebab saya belum buat block tu. Okay, so kalau nak buat bagi dia bergerak tu, jadi kami perlukan bagi ambil satu controller. Okay, bagi dia bergerak. Jadi Uncle David akan create pada controller ni. Dan block yang saya perlukan, block yang pertama. Okay, move my sprite with button. Okay, memang jelas lah block ni. So saya susun di bawah dia. Okay, so sekarang saya boleh test dulu. Okay, cuba bagi dia bergerak. Tengok. Okay, memang player ni sudah bergerak. Okay, so sekarang, tapi dia ada dua isu dia. Okay, isu pertama, nampak tak? Player saya dia boleh terus crossover. Okay, terus crossover dengan dinding ini. Jadi tile map tu belum lengkap lagi lah maksudnya. Okay, dan kedua, masalah kedua adalah kalau saya tekan bawah sangat, so player tu akan turun. Jadi saya tak nampak player saya lagi. Itu adalah isu kedua. Okay, so sekarang saya akan buat bagi dia bolehlah bagi sentiasa nampak player saya kat mana dulu. Okay, so kalau gitu saya perlu pergi kat scenes. Okay, pergi kat scenes ni dan saya tarik ke bawah. Okay, kami tarik bawah tapi kena slow sikit lah. Okay, so adik-adik boleh nampak. Okay, mesti dapat lah ni. Camera follow sprite. Okay, camera follow sprite ni maksudnya dia akan sentiasa ikut player tu bergerak. Tak kira lah dia pergi ke kiri ke, kanan ke, atas ke, bawah ke. So, dia akan sentiasa ikut sahaja. Okay, so saya ambil blok ni dan saya susun di bawah. Maksudnya sekarang sudah ada 4 blok lah. Okay, so sekarang saya boleh test. Okay, test. Memang dia boleh sentiasa ikut sajalah. Ikut, tak kira di mana dia, ikut sahaja. Tapi dia ada satu hujung dia lah. Sebab hujung dia, sebab kalau kat map tu tadi saya buat adalah 40 dengan 40 kan. Itu adalah maximum size lah untuk peta kami, untuk map kami. Okay, so ini adalah untuk bergerak. Lepas tu kamera dia akan sentiasa ikut. Okay, ikut player kami. Ini masuk dia lah blok ni. Camera follow my sprite. Okay, so sekarang saya nak bagi jelas selesaikan isu kedua. Okay, sebab sekarang player saya dia boleh crossover. Okay, dia boleh langkah blok ni. Okay, ini dinding dia. Okay, so sekarang saya boleh pergi ke tile map semula. Okay, so lepas saya klik pada tile map, sekarang saya nak buat satu function. Okay, satu function untuk bagi tahu, bagi player kami tahu, ini adalah dinding. Awak tidak boleh crossover. Okay, tidak boleh langgar dinding ni. Okay, kalau awak langgar pun awak tak boleh terus crossover the wall lah. Okay, so macam mana nak buat? So, kat bawah sini, kat kiri, sebelah kiri. Okay, adik kan nampak satu ada gallery kan? So, di atas gallery sini ada satu blok lagi. So, nama dia adalah draw wall. Okay, so yang ni adalah untuk highlightkan mana yang kami nak bagi tahu player lah. Okay, so ini adalah satu dinding. Awak tidak boleh crossover. Okay, so saya cuma klik pada draw walls ni. Dan dia akan berwarna merah lah sekarang. Okay, dia akan keluarkan warna merah. Dan pastikan kami guna pen ya. Kami guna pen ni. Dan sekarang saya boleh highlightkan dia. Okay, so adik cuma highlightkan
mana dinding yang adik tadi reka tu. Okay, dan saya nak remind lah, okay, nak remind adik-adik. Kalau sebagai contohnya sekarang, ini saya soal salah highlight kan? Soal salah highlight. So, mana, macam mana nak buat? Kami pergi ambil eraser lagi, eraser, create pada eraser dan saya boleh padamkan dia lagi. Okay, so kalau saya nak sambung nak highlight, create pada pencil lagi dan sekarang saya boleh highlight semula. Okay, sambunglah highlight. Okay, so saya highlight. Okay, belum siap lagi tak apa. So, saya create pada done dulu dan saya boleh cuba dulu, test dulu. So player saya sudah tahu lah, ini adalah dinding dia, saya tak boleh crossover. So sekarang player sudah tahu dan saya akan siapkan, okay, siapkan dia. Okay, so di sebelah YouTube live tu, adik-adik boleh buatlah sekarang ya. Okay. Tak apa, padamkan. Okay, sambung. Okay, so hari ini kami buat maze. Kalau lain kali mungkin adik sudah mahir dengan coding ini, adik boleh buat contohnya Mario ke ataupun game-game yang lain ke. So ada banyak game lagi sebenarnya dia boleh buat. Okay, cuma hari ini kami start dengan basic, kami buat yang game yang biasa-biasa dulu. Okay, so saya sudah siap. Lepas saya sudah siap semua dinding ni, saya create button done dan saya boleh pergi cuba. Okay, cuba tengok. Dia sudah tahu ini adalah jalan dia, dia tak boleh langgar. Okay, tak boleh terus crossover. Okay. Okay, so sekarang saya tunggu adik-adik ya. Yang ni, tunggu adik siapkan dia. Okay, so kalau adik sudah miss out kan? Okay, so saya pergi balik, saya ulang semula ya. Okay, so saya create pada tile maps ni. Okay, so saya nak highlight. Okay, so highlight tu saya perlulah create pada draw walls ni.
Okay, dia corak dia macam dinding ke ataupun ada adik-adik dia bagi tahu saya ini macam seketul Lego ke. So ini dia corak dia. Okay, so adik cuma klik pada dia. Okay, dan pastikan adik pilih pen dulu. Okay, pilih pen. Dan adik boleh highlight sekarang. Okay, so saya padamkan dia dan saya highlight semula. Bagi adik tengok macam mana nak highlight. Okay, so saya klik pada pen dan sekarang saya highlightkan. Gini je. Okay, so kalau adik sudah highlight semua, adik kena click pada done. Lepas adik click pada done, so dia akan keluar balik lah kat sini. Okay, so saya zoom in, saya besarkan simulation sekarang. So ini dia hasil dia. Okay, so ini tak boleh lompat lagi lah adik ya, sebab ini adalah main game, maze game sahaja. Okay, dia bukan main game yang lompat-lompat. Okay, so kalau nak main lompat-lompat pun boleh juga, cuma bukan hari inilah. Okay, hari ini kami cuma buat satu basic saja, game untuk basic yang asas. Macam mana nak reka, macam mana nak create the sprite, okay, macam mana nak createkan ini tile map, okay, ini reka map yang sendiri. So ini adalah basic dia dulu. Okay. So empat blok ni. Blok pertama, set my sprite, okay, of kind of player, sebab ini adalah player kami, okay, so of kind of player lah. So kedua ni adalah peta kami, map kami, okay, so ketiga ni adalah bergerakan, okay, bergerakan player kami, sebab ini adalah my sprite. Okay, so keempat ni adalah bagi dia, kamera tu akan sentiasa ikut player. Jadi kami tak lost lah, kami tak hilang lah. Okay. Okay, so saya jelaskan sekali lagi. Okay, jelaskan sekali lagi pada yang ni tile maps. Okay, ataupun yang tile maps ni saya buang. Saya buangkan tile maps ni. Cuma tile maps saja ya adik ya. Okay, dan saya buat semula. Okay, so saya balik kat scenes. Tarik ke bawah. Tarik ke bawah dan saya ambil ni, set tile maps to. Okay, dan saya susun di bawah my sprite. Okay, so lepas tu saya create pada tile maps. Okay, so sekarang saya nak bagi dia besar sikit, okay, lebar sikit, panjang sikit, tinggi sikit map ni. Jadi saya kena tukar number di bawah.
Tadi saya guna 40 dengan 40 kan? Okay, so saya samalah macam tadi. Saya letak 40 di belakang number ni pun sama juga 40. Okay, so ini yang map tadi lah. Okay, memang dia cukup luas, cukup besar lah untuk main game ni. Okay, lepas tu saya akan bagi pilih dinding yang perlu. Okay, yang ini saya suka lah. Memang saya suka dinding ni. Okay, macam batu bata ni. Okay, so lepas tu saya create lagi. Okay, so saya sambung buat lah. Okay, mana saya nak buat ni. Ni macam halangan lah. Halangan untuk player saya ni. Okay. Tapi saya akan buat secara cepat lah ni ya. Okay, ini dia. Okay, so saya rasa cukup lah ni untuk player nanti. Okay, so lepas saya sudah lukis semua dinding ini. Okay, so saya sudah reka dinding ini. Dan sekarang adik kena dengar baik-baik tau. Okay, so kat sini, di atas gallery sini ada satu blok. Okay, so nama dia adalah draw walls. Okay, so adik cuma pilih dia. Okay, adik klik pada dia dan dia akan highlight dengan warna merah. Okay, so lepas tu adik bagi highlightkan dia gini. Okay, pastikan dinding yang adik letak tadi, adik highlight semua. Maksud highlight ini adalah untuk player kami tu, dia akan tahulah ini adalah dinding. Dia tak boleh terus jalan. Okay, dia ni dinding akan block dia, akan halangkan dia, tak bagi dia crossover. Okay, so saya highlight semua dinding ini. Highlight. Okay. Highlight semua. Okay, macam ni. Sudah salah highlight. Tak apa, saya padamkan dia. Sambung sekali lagi. Highlight. Okay, lepas highlight semua, click done. Okay, so sekarang saya boleh test. Nampak tak? Dia boleh. Memang tak ada masalah. Walaupun saya tukar blok yang baru, saya buat yang baru pun sama juga. Sebab ini adalah software saja. Dia cuma ikut arahan kami. Okay, kami nak buat macam mana pun boleh. Tak jadi masalah. Okay, so ini adalah bagi buat halangan untuk maze game. Okay, hari ini. Okay, so lepas tu sekarang saya nak buat untuk bagi dia ada skill infect. Okay, infect untuk player kami. Sebab adik perasan tak sekarang? Macam mana saya tekan button ni, tak kira lah kiri, bawah, atas ke, kanan ke, yang untuk player kami dia, muka dia pun hadap facing the same direction. Okay, sama lah arah dia. Jadi, tak apa, cantik lah kan. Okay, so sekarang saya akan buat skill infect bagi dia. Okay, bagi dia ada skill infect, lepas tu bagi game ni lagi menarik. Okay, menarik sikit. Okay, so kalau gitu saya perlu pergi kat controller sekarang. Okay, dan saya akan ambil satu yang ni, blok ni. On A button press. Okay, so saya ambil blok ni, saya susun di sebelah dia lah. Okay, sebab on start ni, buat setakat ni saya tak usik lagi. Nanti kami akan sambung semula lah. Sekarang saya nak buat infect untuk bagi player ni ada infect lah. Okay, so sekarang saya akan tukar dulu. Okay, jadikan button A ni
saya buat bagi dia hadap ke kiri dulu. Okay, left. Okay, so saya pilih left dulu. Maksudnya kalau saya tekan left button, okay, so dia nanti saya nak dia hadap ke kiri. Okay, so kalau gitu sekarang saya kena bagi balik ke sprite. Pergi balik ke sprite, lepas tu saya kena tarik ke bawah sikit, cari satu blok nama dia adalah, nanti ya saya cari dulu. Tarik, tarik ke bawah sekali, okay. Ke bawah sekali, lepas tu adik akan nampak yang ni, set my sprite image to. Okay, ambil blok ni. So adik ambil blok ni dan susun ke dalam. Set my sprite image to. Lepas tu ini adalah hadap ke kiri kan. Kalau saya klik pada kiri dan nanti saya nak dia hadap ke kiri, left. Okay, so saya klik pada tengah sini. Ini adalah setting dia. Okay, image. Klik, lepas tu saya pergi balik ke gallery. Okay, pergi balik ke gallery. Dan saya tarik ke bawah sikit. Pergi cari ninja boy saya. Ini adalah ninja boy saya lah. So ninja boy ni saya nak dia macam ada satu infect dia sedang berjalan. Okay. So hadap ke kiri. Saya pilih ni. Lepas tu saya klik done. Okay. So lepas tu saya boleh cuba. So dia sudah ada satu infect. Okay, dia ada satu infect, dia hadap ke kiri sekarang. Okay, kiri sudah ada. Jadi sekarang saya nak buat atas, bawah dan kanan. Okay, so adik-adik boleh buat sekarang ya. Okay, so sekarang Uncle David buat ambil controller lagi. Okay, klik pada A ni dan saya pilih ke kanan. Okay, kanan. Kalau saya klik kanan, so saya nak dia ada satu infect hadap ke kanan. Okay, so tarik ke bawah sprite ni, tarik ke bawah sekali, ambil set my sprite. Image, setting gallery, dan pilih hadap ke kanan. Okay, hadap ke kanan saya letak ni. Okay, klik done. Kiri kanan ada. So sekarang kami buat atas dengan bawah. Okay, up. Pergi ambil ke sprite, set my sprite. Gallery hadap atas. Muka hadap atas, maksudnya dia cuma tunjuk belakang sajalah. Ini. Okay, dan satu lagi, last, hadap bawah, down. Okay, sprite, tarik ke bawah sekali, ambil blok ni, susun. Gallery, down, down, saya nak letak mana? Okay lah, ni lah, cantik lah ni. Okay, done. Okay, so yang ni kami tunggu sekejap bagi adik-adik boleh pilih lah, okay. Perlahan-perlahan, okay. Jangan kejar masa sangat, nanti kejar masa salah buat. So yang ni kami tunggu sampai 3.50 nanti. Okay, kami akan sambung nanti. 3.50, sambung semula. Okay, so yang ni button. Adik kena bagi ambil dulu ya. Ini adalah satu infect bagi game kami lagi menarik. Okay.
Thank you.
Okay, so kami boleh sambung sekarang. Okay, so yang ini kami sudah ada kami punya player, macam mana nak gerakkan dia, semua tu pun sudah ada. Jadi sekarang kami nak buat satu untuk dia. Sebab game ni adalah maze game. Okay, so kami pun kena ada sesuatu bagi dia pergi collect, lepas tu bagi dia dapat markah dia, lepas tu kami boleh menang okay, ataupun kalah. So kami boleh buat gitu. So sekarang saya nak buat adalah nak buat bagi dia starting, okay, bermula. Okay, so sekarang adik, kalau kami restartkan game ni, so adik akan nampak sentiasa sama, okay, bila-bila pun sama juga. Player saya, dia akan tetap bermula dengan tempat ini sahaja. So, kalau gitu, nanti kalau saya sudah set ada ada diamond ke ataupun coin ke, so dia tahulah, mesti tahu setiap kali. Kami pun tahu kami nak pergi ke sebelah kiri ambil ke sebelah kanan ambil ke. So macam tak berapa cabar kan. Okay, so sekarang saya nak buat satu untuk player nanti. Dia ada banyak tempat nak bermula. Okay, for starting. Okay, so sekarang saya nak pergi cari block dia. Okay, nanti ya. Okay. So, di dulu. Okay. Okay, so saya pergi kat scenes sekarang. Belum pergi scenes lagi. Okay, so sekarang saya masuk pada tile map dulu. Okay, so saya masuk kat tile map. Sekarang saya nak set satu gambar. Okay, so gambar itu adalah untuk setiap kali player kami akan sentiasa start dengan tempat randomly. Okay, dia akan start di tempat yang tak samalah setiap kali. Okay, so sekarang saya pergi ke mana? Gallery. Okay, ataupun adik boleh record sendiri pun boleh lah. Okay, so sebagai contohnya sekarang saya click dia. Saya click done dulu. Okay, so jangan terlalu laju sangat. Okay, so sekarang saya masuk kat gallery. Okay, so sebelah gallery ini adalah my tiles. Okay, so saya klik pada my tiles dan saya boleh klik create a new tiles. Okay, yang ini adalah saya boleh record lah sendiri. Okay, so saya klik pada create a new tiles. Dan sebagai contohnya sekarang saya nak guna warna, okay, warna kuning. Okay, warna kuning ni dan saya fill in lah, semua saya jadikan dia warna kuning. Okay, so ini adalah untuk nanti dia akan setiap kali dia start, dia akan randomly keluar melalui warna kuning. Okay, so ini adalah idea saya. So lepas tu saya sudah dapat warna ni dan saya click pada done. Okay, so lepas click pada done dan sekarang saya boleh letaklah mana-mana saya nak. Okay, contohnya di kaki lima ni. Okay, lepas tu kat tengah sini saya pun letaklah mana-mana saya suka. Okay, so ini adalah idea untuk player. Dia sentiasa akan randomly, setiap kali saya cuma restart saja, so dia akan random keluar. Okay, dia tak akan keluar di tempat yang sama. Kalau sentiasa keluar di tempat yang sama tu macam tak berapa okay kan, mungkin dia boring sikit. Okay, so lepas saya sudah klik, okay, tetapkan tempat-tempat ni, saya cuma klik done. Okay, dan nampak ada warna kuning sekarang. Ini adalah tempat yang dia akan bermula nanti. Okay, so yang ini saya tunggu adik buat dulu ya. Okay, tak mau laju sangat. So tunggu sekejap lah, biar adik siapkan dulu.
Okay, so lepas tu, lepas kami sudah ada tempat untuk dia starting for randomly. So sekarang saya akan masuk kat scene sebab saya nak tapakan block dia. Okay, block yang sesuai bagi dia akan sentiasa start dengan randomly. Okay, tempat random. Okay, so sekarang saya create pada scene semula dan saya akan pergi cari block tu. Okay, so saya create pada scene dan saya tarik ke bawah. Perlahan-perlahan. Lepas tu, cari blok ni. Okay, inilah blok kami perlukan. Place my sprite on top of random blok ni. Okay, so saya cuma drag blok ni dan saya susun di bawah dia. Okay, so lepas saya susun di bawah, belum set lagi. Okay, so saya perlu create pada settings ini. Lepas saya klik pada setting kan, so dia akan keluarlah banyak gambar macam ni. Okay, so saya cuma pilih gambar warna kuning. Okay, sekarang saya restart. Okay, so adik nampak tak sekarang? So dia akan bermula di tempat warna kuning. So saya restart semula, dia akan random, dia akan keluar randomly. Setiap kali tak samalah. So kalau gini, cabaran sikit lah. Okay, sebab adik nanti takkan tahu. Mungkin saya bermula di kiri, sebelah kiri ataupun saya bermula di tengah-tengah. Okay. Boleh adik semua? Okay. Okay, so kalau gitu sekarang saya nak reka coin kami ataupun apa benda yang kami boleh tapakan markah dia lah. Okay, sebab ni maze game tak mungkin dia nak jalan-jalan saja kan. Mungkin saya nak correct sesuatu. Okay, lepas tu saya tapakan markah dia. Lepas tu kalau markah tu melebihi berapa markah, so saya akan menang game ni. Okay, kalau masa sudah sampai, so saya akan kalah. Okay, so sekarang saya nak buat untuk coin dia. Okay, so sekarang saya pergi balik ke sprite ni dan saya ambil satu lagi set sprite ni. Okay, so sebab tadi saya sudah ambil satu kali sprite kan, jadi ini dia akan automatic jadi sprite kedua. Ini perkara biasa saja. Okay, so saya ambil blok ni, set my sprite dan lepas tu sekarang saya nak bagi reka dia. So saya boleh lukis ke, okay, corak-corak apa saya nak. Okay, so sekarang saya nak reka ni sebagai macam satu diamond. Okay, so diamond ni saya nak letak. Okay, so saya letak gini lah corak lebih kurang ni. Okay, tapi kalau adik boleh adik buatlah cantik sikit kan. Okay, sebab uncle tak berapa mahir dengan ni art ni. Okay, so adik buatlah. Okay, cantik sikit. Kalau tak nanti submit tu ayah. Okay, buat yang cantik sikit lah. Okay, ini pun boleh juga. Okay, so lepas tu saya ada sikit shadow lah bagi dia. Shadow sikit, cantik sikit. Macam diamond sekarang. Okay. So, lepas tu saya click done. Diamond ni duduk di sini sekarang. Buat setakat ni. Okay. So, lepas saya sudah ada satu corak ni, pun belum siap lagi. Okay, so sekarang saya akan masuk pergi kat loop sekarang. Okay, sebab saya perlukan satu blok
dan saya nanti sama skill jugalah, okay? Skill yang sama, saya nak bagi dia ada tempat automatic keluarkan semua diamond ni. Sebab saya bukan nak satu diamond saja, okay? So saya nak banyak. Sebab nanti kalau saya dapat maka banyak, okay? So saya boleh kira lah siapa menang, siapa kalah nanti. Okay, so sekarang saya akan balik masuk balik ke loops, okay? Dan saya tarik ke bawah. Saya perlukan satu blok. Nama dia adalah four element value of list. Blok ni. Okay. So lepas tu saya letak dan saya masuk kat bawah sekali lah. Okay. Masuk kat bawah sekali. Lepas tu saya alihkan. Okay. Macam ni pula. Okay. So idea saya adalah nak alihkan blok set my sprite 2 ni, saya alih dan susun ke dalam for element value of list. Saya susun kat dalam. Okay. So lepas saya susun kat dalam kan? Okay. So sekarang saya masuk lagi. Okay. Ulang semula kat set tile maps ni. Okay, so saya ulang semula lah. Okay, so saya klik dalam. Dan yang warna kuning ni adalah untuk player. Sentiasa dia akan randomly keluar. Okay, betul tak? Okay, so sekarang saya nak breaker satu lagi. Add a new tires. Create a new tires lagi. Dan kali ni saya nak bagi dia sentiasa akan keluar. Okay, so saya kalau klik warna itu disusun di mana, so diamond tu akan ikut arah tu lah yang keluar. So sekarang saya letak berwarna hitam. Saya letak warna hitam dan saya fill in semua. Okay, sebab tadi map saya semua belakang dia adalah warna hitam. Okay, so saya letak warna hitam lah, jadi nanti tak nampak sangat. Okay, so lepas saya fill in warna hitam ni, dan saya click done. Okay, so setelah saya click done, sekarang saya boleh letak lah. Click kat mana-mana pun boleh. Okay, ini kalau saya nanti saya buat skill yang sama, diamond tu akan keluar lah. Okay. So saya letak semua. Mana saya nak. Ini tak tetap lah. Adik boleh buat sendiri. Okay, letak mana-mana saja. Click mana-mana saja. Okay, tapi saya kena kira dululah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, so sekurang-kurangnya 17. Okay, so lepas saya klik ni dan saya klik pada done sekarang. Okay, so lepas saya klik done kan, dia pun tak keluar lagi. Okay, dia tak keluar lagi sebab saya belum susunkan blok yang sesuai dulu. Okay, so sekarang saya bagi sikit masa untuk adik-adik sebab tadi yang wrecker ni saya rasa mungkin adik sedang wrecker lagi untuk diamond. Okay, dan di tire max ni pun sama juga adik, mungkin adik belum siap lagi untuk ni. Okay, so yang ni saya tunggu selama 5 minit bagi adik-adik siapkan dulu. Lepas tu saya akan sambung semula nanti. Okay, tak mau laju sangat. Okay, kami tunggu sekejap.
Okay, so sekarang kami sambung. Okay, so sekarang belum siap lagi sebab saya belum letak blok yang sesuai. Okay, so sekarang saya perlukan satu blok adalah idea dia, arahan dia adalah bagi dia keluar mengikut mana tempat saya sudah letak warna hitam tu. Ha, sebab tadi saya guna warna hitam kan. Okay, so sekarang blok dia ada di dalam scenes juga. Ada di dalam scenes. So saya klik pada scenes dan saya tarik ke bawah. So blok dia, nama dia adalah, jadi saya cari dulu. Ah, ini dia. Adik tarik ke bawah sekali. Di bawah sekali. Okay, blok dia, nama dia adalah array for all location. Okay, so adik ambil blok ni dan susun di dalam list. Okay, so macam mana? Senang je. Adik susun. Okay, adik ambil blok ni. Okay, perlahan-perlahan. Dan atas ke, adik akan nampak ada satu bulatan warna merah. Okay, dan dia ada satu garisan. So, dia akan ikut lah. So, sekarang saya nak letak, saya nak replace list, block list ni. So, dia kalau sudah ada tanda warna merah ni, adik cuma lepaskan tangan sahaja. So, dia akan replace block ni. Okay, so replace dia. Dan sekarang saya bagi pilih warna dia, warna hitam. Okay, dan saya pergi tengok dulu. Ada tak? Ada keluar tak? Mana dia? Warna hitam. Okay. Okay, so yang ni jangan guna player. Okay, guna food lah. Kami guna food. Okay, mungkin dia tak siap lagi. Jadi nanti saya siapkan dia dulu. Dia tak keluar lagi. Okay, so sekarang saya nak bagi ambil satu blok untuk bagi dia fully keluar. Okay, so nanti dulu. Yang ni. Okay, memang betul. Okay, so sekarang saya bagi ambil satu blok di dalam scenes. Okay, di dalam scenes juga. Okay, dan saya tarik ke bawah sikit. Blok dia, nama dia adalah mana dia? Ini blok dia, betul. Okay, place my sprite on top of blok ni. Okay, so saya ambil blok ni dan saya susun di dalam for element value of. Okay, so saya susun di dalam. Okay, lepas adik sudah susun kat dalam kan, sila pastikan yang my sprite ni adik pilih jadikan dia my sprite 2. Sebab ini adalah my sprite 2. Okay, untuk diamond ini adalah my sprite 2. Okay, lepas tu satu langkah lagi yang paling penting. Value ini. Okay, value ni, adik ambil satu copy ni dan replace kat belakang ni. Okay, gantikan dia, ganti. Okay, so adik semua gantikan dia dan sekarang kami tengok hasil dia dulu. Okay, pergi cari dulu ada tak blok dia. Nampak. Sudah keluar sekarang. Okay, satu, dua, dia sudah ada lah sekarang. Okay, bagi cari lagi. Ada. Semua itu adalah, nanti kami kena correctkan dia lah. Okay, ambil dia, dapatkan markah. Tapi sekarang belum lagi lah sebab belum siap lagi. Okay, so yang ni bagi adik buat dulu. Okay, 2 minit untuk adik ya. 2 minit.
Okay, so kami akan sambung sekarang. Okay, so sambung untuk apa? Okay, so tadi saya perasan player saya tu dia tak sempurna sangat lah. Okay, so saya nak memang bukan idea yang ni lah. Okay, so sebenarnya saya nak kalau dia sedang jalan dia akan ada satu impact yang memang seperti dia sedang berjalan lah. Okay, so kalau gitu sekarang saya yang blok ni tak cukup lagi. Okay, tak cukup lagi bagi dia ada impact yang saya nak tu. Jadi sekarang saya akan pergi untuk buat satu extension. Okay, sebab saya nak ada blok tambahan untuk dia. Jadi sekarang saya create pada setting ni, more ni. Create, lepas tu saya pilih bagi cari satu ayat extension. Sebab saya nak tambah blok yang sesuai untuk bagi dia ada impact yang saya nak tu. Okay, so saya create pada extension. Dan blok yang saya perlukan adalah blok ni. Ada tiga itik. Okay, animation blok ni. Okay, so saya create pada blok ni. Lepas saya klik, blok tu akan automatic masuk, akan automatic import. So, biasanya dia akan import di bawah advanced. Okay, so adik klik pada advanced. Lepas adik klik pada advanced, adik akan nampak, akan jumpa blok ni, animation blok ni. Okay, so saya klik animation dan blok pertama, ini adalah blok yang saya perlukan. Okay, so saya ambil blok ni dan saya susun dulu. Okay, so saya susun di sebelah kiri dulu ya. Saya masuk ke dalam. Okay, saya masuk ke dalam dan sekarang saya akan pilih. Okay, pilih apa yang saya nak lah. Okay, so pilih di dalam sini. Okay, di dalam sini. Ini adalah satu setting yang kami perlukan lah. Okay. So, saya klik pada empat segi ni. Sama juga saya pergi ke gallery. Okay. So, lepas adik klik ke gallery kan. Nampak tak ada macam dia ada frame. Okay. Dia sedang rakam ke, dia sedang bergerak ke. So, kami boleh test lah. Okay. So, sekarang saya nak dia hadap ke kiri. Dan saya nak infect dia sedang berjalan. Ini saya nak. Ini apalah saya nak ni. Okay, so saya cuma klik gambar ni dan saya klik done. Okay, dan sekarang saya boleh cubalah. Saya klik pada kiri. So nampak tak infect dia macam sedang berjalan ni. Tapi dia jalan tu tak berulang. Kenapa tidak berulang? Sebab blok ni di bawah sini ada satu loops. Loops maksud dia adalah berulang. Dan function dia sudah off kan. Jadi saya on kan dia. Kalau saya on kan dia, so bila-bila saja saya kalau hadap ke kiri, so dia ada satu impact yang dia sedang berjalan hadap ke kiri. Okay, so kalau adik rasa 500 millisecond ni terlalu slow ke, adik pun boleh tukar. Okay, mungkin sekarang saya tukar jadikan dia 200 millisecond. Dan boleh juga saya boleh cuba. Dia infect dia lagi kuat lah sekarang. Okay. Nampak? Okay. Jadi ini adalah idea saya. Okay. So sekarang saya sudah buat di sebelah kiri. Hadap sebelah kiri. Sekarang saya akan buat hadap sebelah kanan. Langkah-langkah yang sama saja. Okay. Adik boleh cuba ya. Adik buat sekarang ya. Okay, so saya letak ke dalam dan saya cuba. Gallery, hadap ke kanan. Kanan, ini dia. Okay, so sama juga. 500, terlalu lambat, saya jadikan dia 200. Onkan dia. Okay, cuba sekarang. Kiri, kanan. Bagus, sudah ada impact yang saya nak. Okay, so saya buat atas dengan bawah sekarang. Sama, blok yang sama, setting yang sama. Cuma kena pergi pilih lah mana yang saya sesuai, rasa sesuai. Ini dia. Okay, jadikan dia 200.
onkan dia. Satu lagi. Ini hadap ke bawah. Hadap ke bawah. Inilah. 200. Onkan dia. Okay, so sekarang saya boleh cuba. Ini memang apa yang saya nak lah. Memang saya suka macam ni. Ada impact macam game yang sempurna lah. Okay, so ini saya tunggu sekejap bagi adik siapkan dia dulu ya. Ini saya tunggu 3 minit lah. Saya rasa cukup. Okay, so sekarang kami sambung. Okay, sambung untuk bagi dia ada sikit infect. Okay, infect sebab kalau dia tak ada bunyi, infect dia macam tak berapa sempurna lah. Okay, biasanya kalau saya main game kan, dulu zaman saya kecil-kecil dulu saya main game, biasa pun ada background music ke. So itu bagi game kami lagi menarik sikit lah. Okay. So kalau gitu sekarang saya akan tarik ke bawah di setting ni. Kami tarik ke bawah, atas. Lepas tu saya pilih music. Okay. So music ni saya nak bagi player saya. Kalau dia sedang bergerak, so dia akan keluarkan satu bunyi. So bunyi itu akan lagi menarik sikit lah untuk game kami tu. Okay, so saya ambil block dari music. Dan saya ambil yang play sound. Okay. Dading until done. Saya ambil block ni. So saya susun di button. On left button. Saya cuba dululah. Okay. Dan saya tak guna dading lah. Saya letak ni. Okay. Yang ni. Cuba. Ataupun saya guna knock dululah. Guna knock. Cuba dulu. Oh. Okay, tak nak guna until done lah. Okay, yang ni saya tak nak lah. Okay, bagi ambil play sound sajalah. Play sound. Play sound. Click knock. Okay, cuba. Maksudnya kalau saya hadap kiri, dia akan keluar knock. Knock, knock, knock. Okay. So sekarang saya cuma duplicate sajalah. Duplicate, right click, duplicate block dan susunlah semua. Okay, maksudnya kalau saya tak kira lah dia hadap atas ke, hadap bawah ke, kiri kanan ke, dia pun akan keluar satu effect background music yang sama.
Okay, cuba. Okay, so ada sikit lah background music. Lagi menarik sikit. Okay, tapi ini bergantung pada adik lah. Okay, kalau adik rasa not ni tak sesuai, adik nak guna apa, ni pun boleh. Cuba dulu. Cuba. Itu tak boleh lah. Kecil sangat bunyi dia. Guna not lah. Not cantik sikit bunyi dia. Okay, so sekarang pada game kami ini sudah dekat nak habis. Tapi belum lagi. Okay, sebab sekarang saya belum bagi dia kalau saya macam mana nak menang. Okay, ataupun macam mana cara dia untuk kalah. Sebab ada menang, mesti ada kalah. Okay, so sekarang saya nak set satu timing untuk game ni. Sebab game maze ni saya tak reka musuh keluar. Okay, tak ada enemy lah. So saya cuma set kalau dia lebih daripada masa yang kami tetapkan, so dia akan kalah. Okay, tapi kalau saya ambil yang diamond tadi tu, okay, ataupun coin tu lebih daripada berapa markah, jadi saya akan jadi automatic jadi menang. Okay, so kalau gitu sekarang saya nak set satu time, okay, masa time gap untuk game kami ni. So kalau gitu saya nak pergi ambil blok melalui info ni. Info di bawah scene. Okay, so saya klik pada info. Kecil sangat. Saya zoom in lah. Okay. Kecil sangat tadi. Okay, so saya klik pada info dan saya pergi ambil blok ni. Start countdown. Okay, start countdown. Dan saya letak di dalam on start, jadikan dia sebagai blok pertama. Okay, so saya cuba dululah untuk countdown 10 saat dulu. Nanti tengok kalau lebih 10 saat, tengok macam mana. Okay. Kalau lebih 10 saat, so dia akan automatic kalah. Okay, tapi yang ni asyik-asyik kalah pun tak boleh juga kan. Kami tak syok juga kan. Okay, so sekarang kami akan buat satu cara. Kalaulah saya ambil diamond tu ataupun coin tu lebih daripada berapa markah. Okay, so saya akan automatic jadi menang. Okay, so kalau gitu sekarang saya kena buat satu blok yang khas untuk dia. Sebab buat setakat ni, on start ni sudah siap. Left, right, up, down tu pun sudah siap. Okay, so sekarang saya nak buat untuk kalau saya sentuh ambil coin tu lebih daripada berapa markah, so saya akan automatic menang. So sekarang saya masuk pada sprite semula. Klik pada sprite. Dan saya tarik ke bawah sikit. So, tarik ke bawah, tarik ke bawah, tarik ke bawah. So, adik akan nampak ni overlap. Dan blok panjang ataupun besar seperti ni. So, saya nak blok ni. Kami nak blok ni. Okay, on sprite of kind player overlap other sprite of kind player. Blok ni. So, saya ambil blok ni dan saya susun di bawah dia. Okay, so sekarang kami cuma fokus pada blok ni lah. Okay, so masih ingat tak tadi yang sprite 2 ni? Okay, saya tadi sudah tukar jadi sebagai food, betul tak? Makanan. Sebab saya tak boleh guna yang ayat sama player. Okay, sebab ini saya kena separatekan dia. Jadikan satu adalah player. Kalau player tersentuh diamond ataupun coin tu, jadi saya akan bagi dia destroy dulu ataupun hilangkan gambar tu. Lepas tu saya akan automatic dapat markah yang saya perlukan. Ini adalah idea dia. So, food. Dan sekarang di bawah blok ni. Okay. Pertama, kalau player tersentuh. Okay, tersentuh. Ni di belakang ni tak boleh guna player lagi. Okay, kami perlu jadikan ni sebagai food. Okay, sebagai food. Sebab kami kena
asingkan dia. Kalau kami tak asingkan, mungkin dia tak tahu. Okay, sebab ini cuma software sajalah. Okay, so sekarang saya sudah asingkan di bawah, di belakang ni adalah food. Okay, dan sekarang saya kena bagi balik kat sprite. Dan saya perlukan satu blok. Okay, blok ni adalah kalau saya tersentuh, player tersentuh diamond itu, jadi saya akan musnahkan, saya akan padamkan diamond itu. So, saya cuma ambil yang ini, destroy my sprite. Okay, nama dia adalah destroy my sprite. Dan saya susun di dalam blok ni. So, destroy my sprite. Ini tak lengkap, bukan destroy my sprite. So, saya kena pergi kat belakang ni, overlap other sprite. So, yang ni adik kena tengok. Okay, so yang ni adik kena tengok baik-baik ya. Macam mana nak buat. So, saya cuma ambil satu copy ni, other sprite. Dan saya replace. Okay, gantikan my sprite. Gantikan dia. Okay, lepas ganti yang my sprite ni, kami cuma delete saja. Tak mau. Tak mau block tu. Okay, dan sekarang saya boleh bagi cuba. Saya bagi sentuh. Mana dia? Tepat. Sentuh. So dia block tu akan hilang kan? Oh, tak sempat. Nampak? Block yang tadi tu dia akan hilang automatik. Sebab kalau saya sentuh dia, hilangkan dia, itu adalah idea kami. Okay, so sekarang pun tak lengkap lagi. Okay, sebab idea adalah kalau saya sentuh, saya akan dapat makan. Lepas tu mungkin masa tu tak cukup, saya akan restartkan masa dia. So kalau gitu, sekarang saya perlukan blok adalah dalam info. Okay, so saya nak restart masa dululah, restart masa. Okay, so kalau restart masa, saya guna blok yang sama. Okay, start countdown 10 second. Yang ni. Okay, so saya ambil blok ni dulu. So sekarang saya bagi cuba. Kalau saya tersentuh diamond tu, so masa dia akan restart semula. Maksudnya, ini adalah cabaran kami lah. Okay. Okay, so sekarang saya, kalau gini dia asyik-asyik restart saja pun tak boleh juga kan. So kami tak tahu macam mana nak dapat siapa yang menang kan. Okay, so sekarang saya kena ambil, kalau saya tersentuh diamond tu, saya akan dapat markah dia. Okay, dapat satu markah. So kami masuk pada info semula. Dan saya nak guna change score by one. Blok ni, change score by one. Sebab change score by one maksudnya dia akan tambah satu markah. Okay, so saya ambil blok ni dan saya susun di dalam ataupun di bawah start countdown 10. Okay, so saya pergi cuba. Mana dia? Okay, so saya dapat satu markah sekarang. Dua markah. Tiga markah. Okay, empat markah. Okay, lima markah. Okay. So, kalau gitu, saya tak tahu lagi macam mana nak bagi dia menang kan? Okay, sebab saya belum buat satu compare lagi. Jadi, sekarang saya kena buat satu compare untuk game ni. Kalau game, tadi kan Uncle sudah kira kan, sekurang-kurangnya ada 17 diamond kan? Okay, so saya akan buat satu compare bagi coding ini untuk compare. Kalau lebih daripada berapa markah, so dia akan automatic menang. Okay, so kalau masa tu sudah melalui 10 saat, so game player saya akan kalah. Okay, so sekarang saya masuk pada logic semula. Dan saya ambil block yang pertama, if true then. Blok ni. Okay, so saya susun di dalam blok ni. Of kind player of overlap other kind. Dan blok ni. So tadi Uncle sudah kata nak bagi dia compare kan. Okay. So kalau compare, kami bagi balik ke logic. So yang ni
Okay, so saya guna sama dengan lah. Okay, sama dengan. So saya ambil blok ni, diamond shape ni, dan saya susun di dalam true. Okay, so di dalam true, kalau score, ni nama score kan? Okay, so saya bagi kat info. Kalau score ni sama dengan 15. Okay, tadi sebab angka tadi kira sekurang-kurangnya 17 kan? Okay, so kalau sama dengan 15, so game ni saya akan automatic menang. Jadi saya pergi kat game dan saya pergi ambil satu blok. Nama dia adalah Game Over. Loss. Okay, so saya ambil blok ni, saya susun di dalam. Okay, di dalam logic ni. Dan saya tukar setting. Loss sebagai win. Sebagai menang. Okay, dan sekarang angka cubalah. Cepat, laju. 1, 2, 3, 4. Oh my god. 5, 6. Mana dia? 7, 8. Tak ada ke? Oh, Uncle sudah kalah dengan game saya Wreckers sendiri. Okay, so yang ini, ataupun sekarang saya boleh cuba dulu. Saya cuba dulu ya. Okay, saya cuba jadikan dia 5 dulu. Okay, saya cuba dulu. Tengok beza dia kalau saya menang. Okay, 1, 2, 3, 4. Satu lagi, cepat. My God. Oh, kalah juga. Sekali lagi. Tak mungkin. 1, 2, 3, 4. Kalau saya dapat 5 markah, dia akan jadi automatic menang. Ini idea dia. Okay, tapi adik kalau nak buat nanti kan, jangan letak 5 tau. Okay, sekurang-kurangnya kena letak 15 tau. Kalau tak ada cabaran nanti. Okay. So, ini adalah idea dia. Okay, so adik, okay tak semua? Okay, harap adik semua okay ya dengan ini ya. Okay, so yang ni saya stay dulu bagi adik boleh tengok macam mana cara dia buat dulu dan bagi adik buat dululah. Okay, so saya akan stay sini, tunggu adik 2 minit. Okay, yang ni blok yang kami nak. Okay, so saya ada nampak ada adik tanya kan, kalau nak tambah bunyi untuk kalau sentuh diamond tu boleh tak? Boleh juga. Okay, idea yang bagus. So sama juga adik boleh pergi kat music dan letaklah satu bunyi. Kalau tersentuh, okay, destroykan diamond tu, mungkin adik nak keluarkan bunyi apa. Okay, jump up ke ataupun apa ke pun bolehlah, adik boleh pergi pilih. Wow, boleh juga. Ini adik boleh sendiri tambah yang blok tu bagi game tu menarik sikit.
Okay, so ini adalah game untuk hari ini. Okay, harap adik-adik enjoy hari ini. Tapi belum siap lagi. Okay, sebab nanti Uncle David sekarang nak bagi cabaran pada adik-adik untuk bulanan ini. Okay, so sekarang kami akan masuk pada slide saya semula. Okay, nanti ya. Pergi cari slide saya. Okay, yang ini tadi sudah siap. Okay. Ini sudah siap tadi. Ini pun sudah siap. Okay, ini pun sudah siap. Ini pun sudah siap. Okay, so hari ini apa yang kami belajar untuk banker hari ini? Kami tengok dulu. Okay, so kami tahu cara macam mana nak guna Maker. Okay, apa itu Sprite, macam mana nak guna Controller, Game Player. Okay, apa itu Scenes. Okay, so dalam Scenes tu kami ada guna kategori Camera, Effect semua tu. Lepas tu kami guna Block dari Info, iaitu kami boleh tambah markah untuk game kami ataupun change life ke. Okay, lepas tu kami ada guna loops. Okay, loops tu kami guna for element yang tu, value tu. Okay, lepas tu kami ada guna logic juga, sebab logic untuk bagi dia compare. Kalau melebihi berapa, maka kami akan jadi automatic menang. So ini adalah apa yang kami belajar untuk hari ini. Okay, explore code stem encoding with Midcourt Arcade. Okay, buat game rasanya menarik lah hari ini. Okay, sebab game kan, siapa tak suka kan? Okay, so ini saat-saat yang kami menanti-nanti ni. Okay, tapi sebelum saya nak bagi tahu mission challenge ni, saya nak cakap sesuatu lah. Okay, untuk yang bulan lepas tu. Okay, bulan lepas tu, adik-adik buat yang tu RBT kan, RBT project tu, saya nampak, oh memang menarik lah adik buat tu. Memang cantik lah, okay, reka bentuk semua tu dan ada sikit idea lah. Uncle pun tak benar fikir lagi. Okay, memang tu memang hebat, suka, saya memang suka sangat. Okay, so yang itu saya mengucapkan tahniah pada adik-adik ya, yang bulan lepas tu, okay, yang advanced kit set tu, memang memang hebat adik-adik. Okay, so yang kali ini, okay, sama juga adik kena isi mission form. Okay, mission form. Okay, so lepas tu. Okay, so yang ni ada dua langkah lah. So Uncle akan baca dulu untuk adik-adik ya. Okay, so langkah pertama, sertai bengkel maya ataupun tonton semula YouTube live. So kalau adik sudah miss out, so adik boleh replay balik. Okay, so langkah dua, selesaikan soalan dan rakam video project. Kemudian hantar bolang mission. Okay, bolang mission tu boleh dihantar sebelum ataupun sebelum 31 Ogos nanti. Okay, sebelum. Okay, so ada satu bulan lah rasanya. Okay, dan nanti Uncle akan share satu satu skill lagi, sebab nanti kami kena letak code dia. Okay, link dia. Nantilah Uncle akan share. Okay, so lepas tu sijil penyertaan digital hanya akan dibeli kepada peserta yang berjaya selesaikan mission tema bulan dan menghantar bolang mission. Okay, so kalau tak hantar memang tak jadilah, tak adalah. Okay, so ini maklumat dia, maklumat penting lah. Okay, yang nanti adik suruh create mission form tu, ini adalah maklumat yang adik perlu isi lah. Ada email ke, lepas tu kategori mana ke, school code ke. Itu saya rasa adik sudah biasa kan. Sudah banyak bulan dah adik join kan. Okay. Lepas tu yang ini adalah gambar, foto yang wajib lah. Foto yang wajib. Okay. Yang ini Uncle David gambar saya. Okay. Yang lain-lain gambar ni tidak diterima. Kalau adik submit gambar seperti ini, tidak boleh terima. Okay, so tidak boleh terima maksudnya kami tak bagi apa-apalah. Okay, ataupun
kami terima gambar macam group photo macam ni. Okay, pun tak boleh juga. Okay, ini adalah gambar dia. Tak boleh. Okay, so lepas tu, ni adalah sijil lah, sijil digital lah. Okay, sijil penyertaan digital hanya akan dibeli kepada peserta yang berjaya menghantar borang mission dengan maklumat yang berkaitan. Berkaitan ya, kena ingat berkaitan tau. Okay, jangan hari ni kami guna make card for arcade, lepas tu adik submit nanti game yang kami pun tak tahu. Okay, apa game tu. Okay, jangan submit. Okay, kena berkaitan dengan tema bulanan. Okay. So, yang ini adalah apa yang kami perlukan. Okay, adik kena rakam satu rakaman projek. Okay, lepas tu rakam dengan video file kan. Okay, lepas tu maximum file size adalah 100 MB. Okay, so sekarang handset kami tu kami boleh pergi bilik lah. Ataupun jangan guna yang terlalu HD, jangan guna full HD. Kalau guna full HD tu memang tidak boleh submit. Okay, so yang ni maximum size dia 100 MB. Okay, lepas tu adik kena share code link. Okay, lampirkan share code link. Nanti saya akan tunjuk macam nak share code link itu. Okay, so nampak tak sekarang di sebelah kanan ni dia ada satu video. Sekarang kami sedang tunjuklah macam mana. Okay, so di bawah sekali ini, di bawah sekali. Okay, ini adalah tempat yang kami share link tu. Okay, nanti ya, sebelum nanti kami bersulai, nanti saya akan tunjuk macam mana nak buat. Okay, so ini adalah cabaran untuk bulanan ni. Okay, so adik kena reka satu maze game. Okay, bagi dia lagi mencabarkan. Okay, so di dalam mempunyai syarat seperti berikut lah. Okay, ada player, lepas tu ada maze. Okay, yang tadi macam aku buat tu. Okay, ada satu map dia. Lepas tu, berapa markah. Okay, macam mana nak dapatkan markah. Okay, so lepas tu macam mana nak menang, macam mana nak kalah. So ini adalah empat-empat yang kami perlukan. Okay, so nanti adik kalau share code tu, okay, so uncle pun akan klik masuk dan uncle akan semak adakah blog tu betul. Okay, jangan bagi satu link lepas tu rakam satu video yang tidak berkaitan. Okay, kalau tidak berkaitan tu memang minta maaf sangat lah. Okay, memang tak boleh. Okay, so ini adalah info dia. Okay, bulanan bulan ni player maze kena ada dua ni. Okay, lepas tu macam mana nak dapatkan markah. Okay, macam mana untuk menang dan kalah. Okay, so empat-empat ni. So sekarang uncle akan pergi balik ke make code tadi dan saya akan cuba bagi adik tengok macam mana nak share link tu nanti ya. Ni dia. Okay, so kalau nak share code tu, adik cuma klik pada share ni. Okay, icon share ni. Adik klik dan dia akan masuk ke page ni kan. Okay, so adik cuma pilih publish project sahaja. Publish project. Lepas tu adik cuma copy link ini. Okay, cuma klik copy dan adik paste di Google Form sahaja. Okay, paste di Google Form. Okay, so ini dia lah. Okay. Okay, so mission form sahaja lah adik cuma perlu submit mission form sahaja lah. Okay. So ingat sebelum 31 Ogos. Okay, adik kena submit lah. So itu saja untuk hari ini. Okay, so terima kasih adik-adik. Terima kasih cikgu-cikgu yang join kami. Kalau adik sudah miss out, adik boleh tonton balik di YouTube live kami. Okay, ataupun adik-adik boleh panggil kawan-kawan ke, cikgu-cikgu ke. Okay, bolehlah tonton. Okay, so itu saja untuk hari ini. Okay, so terima kasih. Bye-bye.